Saya Muhammad Mahdi Hashimi bin Harun, owner kedai Mahdi Motor, Jalan Panjialan, Kuala Terengganu. Nombor telefon 019-908-5669. Mahdi Motor servis sekarang ni masuk skuter. Dan kita terima apa motor, apa jual motor. Sama ada motor cup ataupun skuter. Ada 3 biji kedai, semua Mahdi Motor. Satu di Panji Alam, 2 di Seberang Taki, 3 di Gelugur Kedai. Saya berkecimpung dalam membaiki motor ni masa darjah 6 lagi. Saya belajar daripada bawah sehingga sekarang. Okey, SMAC sekarang saya sudah buat spek 300. Aksesori SMAC ada sikit. Pemasangan SMAC pun ada. Dan brake, caliper, Brembo, windshield, roller, dash pulley pun ada. Customer SMAC memang terbaik sebab dia orang cakap dia nak servis terbaik kepada motor dia orang. Target saya untuk tahun akan datang, saya akan buat skuter SMAC dan semua jenis skuter terbaik. Saya bagi servis terbaik. Mahdi Motor.